Bab 59 Buangan. Segala yang ada di langit dan di bumi tetap mengucap tasbih kepada Allah, dan Dialah yang Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Dialah yang telah mengeluarkan orang-orang kafir di antara ahli kitab dari kampung halaman mereka pada julung-julung kali mereka berhimpun hendak memerangi Rasulullah. Kamu, wahai umat Islam, tidak menyangka bahawa mereka akan keluar, disebabkan bilangannya yang ramai dan pertahanannya yang kuat, dan mereka pula menyangka bahawa benteng-benteng mereka akan dapat menahan serta memberi perlindungan kepada mereka dari azab Allah. Maka Allah menimpakan azabnya kepada mereka dari arah yang tidak terlintas dalam fikiran mereka, serta dilemparkannya perasaan cemas takut ke dalam hati mereka, lalu mereka membinasakan rumah-rumah mereka dengan tangan mereka sendiri, dari dalam sambil tangan orang-orang yang beriman, yang mengepung mereka berbuat demikian dari luar. Maka insaflah dan ambillah pelajaran dari peristiwa itu, wahai orang-orang yang berakal fikiran serta celik mata hatinya. Dan kalaulah tidak kerana Allah telah menetapkan pengusiran yang demikian buruknya terhadap mereka, tentulah Dia akan menyeksa mereka di dunia dan mereka pula akan beroleh azab seksa neraka pada hari akhirat kelak. Mereka ditimpakan azab yang demikian kerana mereka menentang perintah Allah dan Rasul-Nya, dan ingatlah, sesiapa yang menentang perintah Allah, maka sesungguhnya Allah amatlah berat azab seksanya. Mana-mana jua pohon kurma, kepunyaan musuh, yang kamu tebang atau kamu biarkan tegak berdiri seperti keadaannya yang asal, maka yang demikian adalah dengan izin Allah, kerana Dia hendak memberi kemenangan kepada orang-orang mukmin, dan kerana Dia hendak menimpakan kehinaan kepada orang-orang yang fasik. Dan apa jua yang Allah kurniakan kepada Rasul-Nya dari peninggalan harta benda mereka, yang telah diusir itu, maka kamu tidak berhak mendapatnya, kerana kamu tidak memecut seekor kuda pun dan tidak menunggang seekor unta pun untuk berperang mengalahkan mereka, tetapi Allah memberikan kekuasaan kepada Rasul-Rasul-Nya mengalahkan sesiapa yang dikehendakinya, dengan tidak payah berperang, dan Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Apa yang Allah kurniakan kepada Rasul-Nya, Muhammad peace be upon him, dari harta penduduk negeri, bandar atau desa dengan tidak berperang, maka adalah ia tertentu bagi Allah, dan bagi Rasulullah dan bagi kaum kerabat Rasulullah, dan anak-anak yatim dan orang-orang miskin, serta orang-orang musafir, yang keputusan ketetapan yang demikian, supaya harta itu tidak hanya beredar di antara orang-orang kaya dari kalangan kamu, dan apa jua perintah yang dibawa oleh Rasulullah SAW kepada kamu maka terimalah serta amalkan, dan apa jua yang dilarangnya kamu melakukannya maka patuhilah larangannya, dan bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah amatlah berat azab seksanya bagi orang-orang yang melanggar perintahnya. Pemberian itu hendaklah diuntukkan kepada orang-orang fakir yang berhijrah, yang telah diusir keluar dari kampung halamannya dan harta bendanya, kerana berpegang teguh kepada ajaran Islam, untuk mencari limpah kurnia dari Allah dan keredaannya, serta menolong agama Allah dan Rasul-Nya. Mereka itulah orang-orang yang benar imannya dan amalnya. Dan orang-orang Ansar, yang mendiami negeri Madinah, serta beriman sebelum mereka, mengasihi orang-orang yang berhijrah ke negeri mereka, dan tidak ada pula dalam hati mereka perasaan berhajatkan apa yang telah diberi kepada orang-orang yang berhijrah itu, dan mereka juga mengutamakan orang-orang yang berhijrah itu lebih daripada diri mereka sendiri, sekalipun mereka dalam keadaan kekurangan dan amat berhajat. Dan ingatlah, sesiapa yang menjaga serta memelihara dirinya daripada dipengaruhi oleh tabiat bakhilnya, maka merekalah orang-orang yang berjaya. Dan orang-orang Islam yang datang kemudian daripada mereka, berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhan kami,
Ampunkanlah dosa kami dan dosa saudara-saudara kami yang mendahului kami dalam iman dan janganlah Engkau jadikan dalam hati perasaan hasad, dengki dan dendam terhadap orang-orang yang beriman. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau amat melimpah belas kasihan dan rahmat-Mu. Tidakkah engkau melihat dan merasa hairan, wahai Muhammad peace be upon him, terhadap sikap orang-orang munafik itu? Mereka tergamak berkata kepada saudara-saudara mereka yang kafir dari kalangan kaum Yahudi ahli kitab, sesungguhnya, kalau kamu dihalau keluar sudah tentu kami akan keluar bersama-sama kamu dan kami tidak akan tunduk taat kepada sesiapa pun untuk menentang kamu selama-lamanya, dan kalau kamu diperangi, sudah tentu kami akan membela kamu. Padahal Allah mengetahui dan menyaksikan bahawa sebenarnya mereka adalah pendusta. Demi sesungguhnya, jika orang-orang Yahudi itu dihalau keluar dari Madinah, mereka yang munafik ini tidak akan keluar bersama-samanya, dan demi sesungguhnya, jika orang-orang Yahudi itu diperangi, mereka yang munafik ini tidak akan membelanya, dan demi sesungguhnya, jika ditakdirkan mereka membelanya sekalipun, sudah tentu mereka semuanya, Yahudi dan munafik, akan melarikan diri, kemudian mereka tidak akan mendapat pertolongan. Kerana, sesungguhnya kamu dalam hati mereka, sangat ditakuti lebih dari Allah, yang demikian itu, kerana mereka ialah kaum yang tidak mengerti akan kekuasaan Allah dan kebesarannya. Orang-orang Yahudi dan orang-orang munafik, dengan keadaan bersatu padu sekalipun, tidak berani memerangi kamu melainkan di kampung-kampung yang berbenteng kukuh, atau dari sebalik tembok. Sebabnya, permusuhan di antara mereka sesama sendiri amatlah keras. Engkau menyangka mereka bersatu padu, sedang hati mereka berpecah belah, disebabkan berlainan kepercayaan mereka. Yang demikian itu, kerana mereka adalah kaum yang tidak memahami perkara yang sebenarnya yang memberi kebaikan kepada mereka. Keadaan kaum Yahudi itu, samalah seperti orang-orang dari suku Yahudi, yang terdahulu sedikit dari mereka, yang telah merasai akibat yang buruk di dunia, dengan sebab bawaan kufur mereka, dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya, pada hari akhirat kelak. Sikap kaum munafik dengan kaum Yahudi, itu samalah seperti sikap syaitan ketika dia berkata kepada manusia, berlaku kufurlah engkau. Setelah orang itu berlaku kufur, dan tetap terkena azab, berkatalah syaitan kepadanya, sesungguhnya aku adalah berlepas diri daripadamu, kerana sebenarnya aku takut kepada Allah, Tuhan yang menguasai seluruh alam. Maka kesudahan keduanya, bahawa mereka ditempatkan di dalam neraka, kekal mereka di dalamnya, dan yang demikian itulah balasan makhluk-makhluk yang zalim. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya, dan hendaklah tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang Dia telah sediakan, dari amal-amalnya, untuk hari esok, hari akhirat, dan sekali lagi diingatkan, bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah amat meliputi pengetahuannya akan segala yang kamu kerjakan. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang telah melupakan perintah-perintah Allah, lalu Allah menjadikan mereka melupakan amal-amal yang baik untuk menyelamatkan diri mereka. Mereka itulah orang-orang yang fasik derhaka. Tidaklah sama ahli neraka dan ahli syurga. Ahli syurgalah orang-orang yang beroleh kemenangan, mendapat segala yang diingini. Sekiranya kami turunkan Al-Quran ini ke atas sebuah gunung, nescaya engkau melihat gunung itu usyuk serta pecah belah kerana takut kepada Allah, dan ingatlah, misal-misal perbandingan ini kami kemukakan kepada umat manusia, supaya mereka memikirkannya. Dialah Allah, yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang mengetahui perkara yang gaib dan yang nyata. Dialah yang Maha Pemurah, lagi Maha Mengasihani.
Dialah Allah, yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang menguasai sekalian alam, yang Maha Suci, yang Maha Selamat Sejahtera dari segala kekurangan, yang Maha Melimpahkan keamanan, yang Maha Pengawal serta Pengawas, yang Maha Kuasa, yang Maha Kuat, menundukkan segala-galanya, yang melengkapi segala kebesarannya. Maha suci Allah dari segala yang mereka sekutukan dengannya. Dialah Allah, yang menciptakan sekalian makhluk, yang mengadakan, dari tiada kepada ada, yang membentuk rupa, makhluk-makhluknya menurut yang dikehendakinya, baginyalah nama-nama yang sebaik-baiknya dan semulia-mulianya, bertasbih kepadanya segala yang ada di langit dan di bumi dan Dialah yang tiada bandingnya, lagi maha bijaksana.